Okey, sekarang kita akan buka. Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel saya. Hari ini kita cuba beli satu pack ya, Mamee Monster Snack Me. Ada Pek Misteri. Pak ni warna pink, ya, yang ni yang extra pedas, perisa pedas. Okey, ada istirahat. Okay, kita cuba buka ya, kot-kot lah ada rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Adakah kita berjaya ataupun tidak ya tuan-tuan dan puan-puan? Ya. Wah, dapat satu Mamee Monster surprising flavor. Enjoy with apa ni? With Monster Pig Noodle Seasoning. Wah, tak sangka boleh dapat. Alhamdulillah. Okey, dalam dia ada 2 pack, 6, 7 pack yang biasa dan 1 pack yang warna pink. Okey, inilah saja video untuk kali ini. InsyaAllah akan datang kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye bye. Okey, mari kita buka. Tengok ya apa yang ada dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Potong. Warna pink ya guys. Ni dia punya seasoning. Yang ni warna pink ya. Itulah dia yang ada dalamnya. Okey.